Assalamualaikum. Hari ini saya akan tunjukkan macam mana cara mau gunakan aplikasi pembelajaran dan pengajaran yang terbaru. Bagi saya yang terbaru lah sebab saya baru guna atau tidak tahulah kalau cikgu-cikgu lain sudah guna ya. Tapi ini saya baru guna, jadi saya tunjukkanlah, saya share apa yang saya sudah tahu ya. Okey. Iaitu nama dia Mentimeter. Saya tak tahulah sebutan saya ni betul ke atau tidak, tapi cara ejaan dia macam ni ya. Kita pergi Google, Mentimeter. Beginilah ejaan dia. Okey, untuk pengetahuan semua, Mentimeter ni bagus tau sebab dia, kita tidak perlu download apps. Ya, kita tidak perlu download apps, kita sebagai guru ataupun murid pun tidak perlu download apps. Kita hanya perlu melalui link sahaja. Ya. Dia agak friendly user. Okey, sekarang ni bila kita search, kita akan jumpa ini Mentimeter Interactive Presentation Software. Okey, kita tekan dekat sini. Okey, dekat sini ya. Dia punya home view dia macam ni. Lepas tu kita pergi My Presentation. Okay, My Presentation. Saya menggunakan akaun biasa sahaja ya. Okey, oleh kerana saya sudah login, sekarang ni kalau tengok dekat sini saya guna email biasa saya sahaja. Saya tidak menggunakan email MOE ya. Jadi saya tidak langgan apa-apa, saya tidak upgrade sebab saya guna yang biasa basic sahaja. Untuk PDPR ni sahaja ya. Okey, login. Bila kita sudah login, dia akan jadi macam ni. Oleh kerana skrin saya macam ni, sebab saya sudah guna untuk 4 kelas saya sebelum ini ya. Okey, saya guna selalunya Mentimeter ni lebih kepada induksi ataupun penutup selalunya ya. Okey, untuk aktiviti yang saya gunakan pada minggu ini, pengajaran saya berkenaan dengan penegasan dalam PSV tingkatan 1, tajuk dia penegasan. Jadi memang berkaitan dengan Mentimeter yang saya ingin gunakan. Okey, kalau kamu tengok dekat Mentimeter ini, dia bermacam-macam style. Okey, kalau mau tahu apa style-style yang kita boleh gunakan, kita pergi New Presentation. Okey, kita type lah dekat sini. Kelas Cikgu Ain. Okey, create presentation. Okey, kita tunggu semula. Okey, macam ni. Dia akan jadi macam ni. Okey, sebenarnya Mentimeter ni dia boleh juga guna untuk quiz ya, multiple choice. Okey, dekat sini dia macam bentuk ni, open ended question ya, skala, ranking ya, Q&A. Lepas tu content slide, kalau kita mau buat slide kita boleh letak image juga. Lepas tu kita boleh letak quote ya, macam apa, ayat-ayat motivasi lah ya, ataupun nombor ya. Dia macam lebih kurang kepada macam Kahoot juga, macam quizzes juga, cuma dia berbeza sikit dia punya style ya. Okey, dekat sini, ni yang hijau ni maksudnya kalau kita sudah upgrade. Oleh kerana saya menggunakan akaun yang biasa sahaja, basic, jadi saya tak boleh guna yang inilah. Okey, selama ini saya guna hanya Mentimeter ni sebagai induksi saya cakap tadi kan. Jadi saya hanya menggunakan word cloud. Ini. Okey, word cloud. Okey. Kalau mau tahu apa tu word cloud, nanti saya akan tunjukkan ya. Okey. Lepas tu dekat sini ya, kita pilih sini word cloud ataupun apa question yang kita mau. Contohnya, cuba beritahu perasaan anda pada hari ini. Okey, saya akan tanya macam ni. Okey, lepas itu okey, entries per participant, maksudnya setiap orang berapa kali dia boleh isi jawapan dia dalam kita punya word cloud ni. Okey, contohnya dekat sini 3, tapi kalau soalnya saya bagi 5 sebab kadang-kadang kita mau galakkan murid berfikir sebelum kelas kita start. Saya mau galakkan murid berfikir ataupun meluahkan apa sahaja yang mereka rasa
Jadi bila mereka sudah luahkan, mereka akan rasa free untuk masuk kelas kita. Ya, kepala dorang mungkin akan kosong sedikit, dorang boleh relax ya. Okey, sekarang ni kita nampak kita punya dekat sini kosong, kan? Tak nampak, tak menarik. Jangan risau sebab kita boleh letak gambar di bahagian background dia. Ya, tekan dekat sini. Ya. Dia akan suruh pilih gambar. Sama ada kita upload yang gambar kita sudah sedia ada dalam komputer kita, ataupun kita paling senang saya akan guna image library. Sebab saya tak perlu download, saya hanya perlu cari di sini sahaja. Contohnya dekat sini saya tekan love. Bermacam-macam jenis gambar yang ditunjukkan. Okey, saya akan cari satu tajuk, satu gambar yang memang berkait rapat dengan saya punya topik lah. Okey, ni ya. Okey, jadi saya tekan save. Tunggu sekejap. Bila kita tekan save, dia akan jadi macam ni. Tapi saya tidak mahu sebab saya mahu gambar ini sebagai background. Boleh kita tukar ya. Kita tekan customize dekat sini. Ada customize. Dekat customize ni kita boleh show image. Macam tu, sama ada di tengah ataupun apa-apa lah. Kita boleh pilih dekat sini layout dia. Macam ni kah? Ataupun macam ni. Tapi saya lebih suka macam ni. Okey. Lepas tu hide instruction bar. Okey. Ni pun saya akan hide. Jadi kita punya tu dapat penuh. Okey. Ataupun kita tak mau show image. Kita mau sebagai background, kita tutup show image tu, jadi background itu jadi fade, picture tu jadi fade. Okey, jadi blur sedikit di belakang sana. Okey, bila sudah jadi macam ni, kita dah okey, try content tadi dah okey, type pun kita memang nak word cloud ni macam ni contoh dia. Okey, kita hanya perlu tekan share ya, kita tekan share, kita ambil copy link dekat sini ataupun kita download QR code ini dan kita serahkan pada kelas kita, pada murid kita. Tapi selalunya saya akan menggunakan copy link. Sebab masa Google Meet saya akan buat secara live. Jadi saya akan ambil link ni, copy link ini, dan saya akan pastekan pada ruang chat dekat Google Meet kita. Okey. Jadi murid akan respon lah. Diorang punya perasaan apa semua ya. Diorang akan respon. Selepas itu, macam mana kita mau tunjukkan dalam Google Meet tersebut? Ya, macam mana kita mau tunjukkan supaya tepi-tepi ni, ya, tepi-tepi ni tidak nampak ni lah. Sekarang nampak tidak cantik kan? Nampak tidak berapa formal sangat kan kita punya presentation. Kita tekan present. Bila kita tekan present, ya, pastikan dekat Google Meet nanti kita tekan share screen. Jadi kita akan jadi macam ni lah. Jadi respon mereka akan keluarlah satu persatu dalam kita punya ini secara live, dan mereka akan nampak respon mereka. Dan dekat sini dia akan tunjukkan jumlah murid yang sudah respon. Jadi kita boleh tahu dengan jumlah kehadiran yang kita ada serta berapa orang murid sahaja yang berikan respon. Okey, tapi kita tidak tahu ya, kita tidak tahu siapa yang respon. Kita tidak tahu. Cuma kita tahu jumlah sahaja. Okey. Setakat ini itu sahaja yang saya boleh tunjukkan. Terima kasih.